Ya, sebab sebenarnya why orang selalu macam malas nak kisah about makanan is because makanan tu dia nak dapat that apa orang kata commitment untuk jaga makanan tu ialah benda paling susah. Dia rasa macam aku rela duduk dekat dalam gym 3 jam. Aku rela pergi Zumba lepas tu masuk kelas body pump lepas tu pergi cycling. Aku rela tapi aku tak rela untuk tak makan. Aku tak rela untuk tak makan mi goreng, roti canai, teh tarik. No, I cannot. Itu ialah so, and daripada situlah jadi you create alasan. Yes. And to be honest, itulah DIY. Cuba komen sikit kat bawah apa yang you all pelajari dari episod hari ini. Also, jangan lupa untuk subscribe and share this video dengan kawan you all yang nak sihat and kurus. I always macam, tak apalah, I sanggup, I boleh je Muay Thai 3 jam, tak ada masalah. Tapi I nak makan mi goreng, I nak makan nasi goreng. But then when I jumpa Coach Cam, dia cakap, you nak makan mi goreng, you masaklah, you have spaghetti. You buatlah spaghetti you macam mi goreng. You nak makan nasi goreng, you ada rice kan every day, you buatlah rice you nasi goreng, what's the problem? Then I macam, yalah, then why I and obviously when you pun masak sendiri, you akan rasa lagi sedap masakan you daripada you makan kat luar. And you can control your salt, tak letak MSG, yes. You know all those, yes. Like and I ni memang peminat chili sauce. I tak boleh hidup tanpa chili sauce. If dulu masa time boleh travel, kalau I tahu I nak contoh hujung tahun for Christmas, I nak travel. Daripada bulan September, I akan pergi McDonald's untuk makan and simpan chili sauce packet. Wow, okay. Untuk I bawa bila I travel. Dan bila hari tu your team Shahira, dia cakap you every time you nak beli barang, you check dulu ingredients. Kalau benda tu start dia ingredient dia gula, gulalah dalam tu. Lepas tu I macam pergi tengok chili sauce. Shoot, it's all sugar. Lepas tu I macam hey, I've been feeding sugar like macam like keluarkan masuk balik. So I macam no, never mind, tak apalah, buat beli cili kering, buat sambal sendiri. Itu yang orang kena dengar is kita buat sendiri barulah okay.